brand like REGAL. Okey. Peralatan yang akan digunakan adalah satu plier, screwdriver dan leliki. Actually, dua barang ni akan diberikan secara percuma. Untuk skru pula, perlukan untuk bahagian armrest kanan dan kiri, perlukan 4 unit skru saiz 3 cm besar. Okey, ini yang kiri dan kanan ni perlukan bersaiz 3 cm besar. Bahagian belakang kerusi kita perlukan 1 unit skru bersaiz 3 cm kecil dan 2 unit skru bersaiz 2 cm untuk bahagian belakang. Ini bahagian belakang. Dan di bawah kerusi kita perlukan 4 unit skru saiz 1.5 cm. Untuk bahagian bawah ni lah, bahagian bawah kerusi ni. Untuk langkah pertama, kita cantumkan bahagian bawah ni dengan bahagian besi di bawah tempat duduk. Ini aku dah cantum. Jadi dengan power dia pastikan dia masuk sisa. Okey. Lepas tu water kita just tekan cantik saja. Kita akan
sudah masuk, kita boleh ketatkan. Alright, sudah selesai untuk armrest kanan dan kiri.
belakang. Dekat depan ni untuk kita naik, rendahkan dan tinggikan kerusi ni. Dan di bahagian belakang ni untuk kita tolak belakang ni untuk bawah ataupun tegak. Okay. So kita ada lagi 4 spare, so 10 ni simpan lah. So kalau hilang ke patah tu boleh pakai. So di situ saja.